Terbaru, rokok dan arak seludup bernilai lebih RM420,000 dirampas Batalion 5 Pasukan Gerakan Am PGA menerusi serbuan di sebuah premis di Taman Johor Jaya. Menerusi kenyataan pegawai pemerintahnya, Superintendent Dimin Awang, rampasan melibatkan 20 kotak rokok, lebih 1,000 botol arak dan sebuah kenderaan pelbagai guna semalam. Rampasan ini sekaligus berjaya memutuskan satu rangkaian sindiket pengedaran rokok dan arak tidak bercukai sekitar Johor Bahru. Semua rampasan dibawa ke Ibu Pejabat Polis Daerah Sri Alam untuk tindakan lanjut.